Assalamualaikum dan salam bahagia daripada saya Naim Hashim dan saya Zaidi, Zaidi ikuti kami selama setengah jam dalam fokus hari ini 24 April 2015. Hanya yang terkini dan terbaik kami sediakan untuk anda. memfokus malam ini 24 April 2015 Malaysia akan terus berperanan membantu negara-negara selatan Kaji selidik KWSP diteruskan hingga 5 Mei McDonald's di Jepun, China dan Amerika Syarikat ditutup Assalamualaikum dan salam sejahtera. Prinsip dan semangat Deklarasi Bandung yang dicetuskan ketika persidangan Asia Afrika 60 tahun lalu masih signifikan dan relevan dalam menangani pelbagai isu pada hari ini. Sehubungan itu, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berharap semangat Bandung yang wujud pada 1955 ketika ACC diasaskan dihidupkan semula dengan mencakupi pelbagai dimensi baru bersesuaian dengan cabaran masa kini. Perdana Menteri berkata penyertaan Malaysia dalam persidangan itu sangat signifikan, terutama dengan memanfaatkannya dalam konteks ekonomi, perdagangan dan pelaburan dalam kalangan negara selatan-selatan. Selain itu, kerjasama juga perlu mencakupi dimensi baru yang mungkin 60 tahun dahulu tidak berbangkit tetapi kini sudah menjadi cabaran. Umpamanya menangani ancaman fahaman ekstrim dan militan, perubahan cuaca, pengurusan bencana, kerjasama bidang pendidikan serta pembangunan modal insan. Oleh itu, beliau berasakan semangat Bandung masih perlu ditiupkan. Beliau berkata masih perlu untuk diteruskan apa yang diasaskan 60 tahun dahulu di Bandung. Katanya pada sidang media kepada wartawan Malaysia di lapangan terbang Husin Sastra Negara petang tadi sebelum berlepas pulang ke Malaysia. Perdana Menteri berada di Indonesia untuk lawatan kerja dua hari dan menghadiri sambutan ulang tahun ke-60 AACC yang berakhir hari ini. Terdahulu Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak hari ini menyertai historical walk iaitu acara kemuncak sambutan ulang tahun ke-60 peringatan Persidangan Asia Afrika AACC dan ulang tahun ke-10 Perkongsian Strategik Baru Asia Afrika. Perdana Menteri bersama-sama pemimpin-pemimpin negara terlibat memasuki Dewan di dalam bangunan bersejarah Gedung Merdeka Bandung untuk mendengar ucap tama oleh Presiden Joko Widodo atau lebih dikenali sebagai Jokowi dan wakil dari negara Asia serta Afrika. Majlis tertutup itu disematkan dengan upacara menandatangani peringatan AACC oleh Presiden Jokowi, wakil masing-masing dari Afrika dan Asia serta bacaan deklarasi atau dikenali sebagai Dasar Sila Bandung yang disampaikan Datuk Bandar Bandung Ridwan Kamil. Antara ketua negara yang menyertai historical walk bermula pukul 9.20 pagi itu ialah Presiden China Xi Jinping, Raja Swaziland Maswati III, Presiden Timur Leste Taur Matan Ruak dan Presiden Zimbabwe Robert Gabriel Mugabe. Sambutan ulang tahun Persidangan Asia Afrika dan Perkongsian Strategik Baru Asia Afrika mempertemukan ketua-ketua negara dari 109 negara Asia dan Afrika. Sambutan itu bermula dengan mesyuarat Menteri-Menteri Asia Afrika pada 20 dan 21 April diikuti sidang kemunca Asia Afrika bertemakan mengukuhkan kerjasama selatan-selatan bagi memupuk keamanan dan kemakmuran dunia pada 22 dan 23 April di Jakarta. Persidangan Asia Afrika pertama dianjurkan bersama oleh lima negara iaitu India, Indonesia, Myanmar, Pakistan dan Sri Lanka pada 1955. Persidangan itu menjadi simbol perkongsian hasrat dan perpaduan dalam kalangan negara Asia dan Afrika yang baru merdeka. Dalam perkembangan berbeza Manila mencadangkan negara-negara ASEAN supaya mengambil pendirian bersama dalam menangani tuntutan bertindih wilayah maritim di Laut China Selatan. Duta Filipina di Malaysia J Eduardo Malaya berkata, Filipina dan beberapa negara lain telah menyuarakan kebimbangan mengenai size, scope dan kepantasan kerja penambakan oleh negara jiran yang jelas merujuk kepada negara China. Malaya percaya tuntutan bertindih itu bukan hanya perkara melibatkan Filipina tetapi juga beberapa negara lain dalam ASEAN. Beliau berpendapat negara-negara ASEAN patut melihat tuntutan bertindih ini atas sentimen yang sama dan cuba mengeluarkan kenyataan bersama. Katanya kepada bernama menjelang sidang kemuncak ASEAN ke-26 pada 26 hingga 27 April di Kuala Lumpur dan Langkawi. Duta itu merasakan adalah penting bagi ASEAN sebagai sebuah pertubuhan menangani isu ini dan mengambil satu pendirian bersama. Sempena hari penamaan calon pilihan raya kecil Permatang Pauh esok, orang ramai dinasihatkan untuk merancang perjalanan bagi mengelakkan kesesakan jalan raya. Beberapa jalan akan ditutup bermula 7 pagi di sekitar pusat penamaan calon iaitu di Institut Kemahiran Belia Negara IKBN, Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Jalan-jalan yang terlibat akan ditutup sehingga penamaan calon esok selesai. Jurucakap bagi PRKP 44 Permatang Pauh ACP Azmi Adam menasihatkan orang ramai untuk mematuhi peraturan jalan raya dan arahan yang dikeluarkan oleh anggota trafik. Penunggang dinasihatkan agar tidak mengibarkan bendera ketika membawa motosikal kerana boleh mengakibatkan kecederaan. Mereka boleh dikenakan akta pengangkutan jalan seksyen 42 kerana menunggang dengan berbahaya. Seksyen 48 Akta Pengangkutan Jalan juga akan dikenakan kepada mereka yang menghalang laluan trafik. Contohnya bagi mereka yang meletakkan kenderaan di tempat yang menghalang jalan, jelas beliau dalam taklimat PRK Permatang Pauh hari ini di ibu pejabat polis daerah Seberang Perai Tengah. Azmi berkata kira-kira 300 anggota akan ditugaskan esok di IKBN bagi memastikan penamaan calon berjalan dengan lancar. PRK Parlimen Permatang Pau diadakan berikutan keputusan Lembaga Pengampunan menolak petisyen pengampunan diraja yang dipohon anggota Parlimen kawasan itu Datuk Seri Anwar Ibrahim melalui anggota keluarganya sekaligus menyebabkan Anwar hilang kelayakan sebagai wakil rakyat. Anwar sedang menjalani hukuman penjara lima tahun bagi sabitan meliwat bekas pembantu peribadinya Muhammad Saiful Bukhari Aslan. Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP meneruskan kaji selidik proses rundingan berhubung inisiatif penambahbaikan termasuk melanjutkan pengeluaran wang kepada umur 60 tahun. Ketua Pegawai Eksekutif Datuk Syahrir Reza Rizwan berkata proses rundingan itu akan terus berjalan hingga 5 Mei depan. Berikutan terdapat cadangan penambahbaikan inisiatif lain yang memerlukan pendapat pencarum. Selain itu, KWSP juga ingin memastikan pandangan ahli tetap diambil kira dalam semua inisiatif utama yang mana akan memberi kesan langsung terhadap simpanan besar mereka katanya di luar persidangan Invest Malaysia 2015 hari ini. Syahri Riza berkata pihaknya menyambut baik sokongan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak mengenai rancangan rundingan KWSP berhubung pengeluaran penuh umur 55 tahun. Pencarum sudah memberi maklum balas dan mereka memilih opsi kedua yang pada asasnya memberi mereka fleksibiliti untuk mengeluarkan wang mereka pada usia 55 tahun. Kaji selidik KLSP itu menggariskan empat inisiatif termasuk cadangan menaikkan usia pengeluaran penuh daripada 55 tahun kepada 60 tahun menerusi dua pilihan. Pilihan pertama ialah menaikkan usia minimum pengeluaran penuh daripada 55 tahun kepada 60 tahun secara berperingkat dalam tempoh 15 tahun bermula tahun depan sehingga 2031. Option kedua membolehkan pengeluaran penuh pada usia 55 tahun namun caruman selepas itu akan kekal dalam tabung sehingga pencarum bersara pada usia 60 tahun. Sementara itu, KWSP kini adalah pelabur syariah terbesar di dunia dari segi saiz aset. Ketua Pegawai Eksekutifnya, Datuk Syarif Reza berkata, setakat Disember 2014, pengurus dana persaraan itu melabur lebih 250 bilion ringgit dalam aset patuh syariah. Jumlah pelaburan itu mewakili lebih 40% daripada jumlah aset pelaburan keseluruhan KWSP berjumlah 637 bilion ringgit setakat 31 Disember tahun lalu. Melangkah ke hadapan Syahrul Reza berkata, KWSP bercadang untuk meningkatkan pelaburan di luar negaranya kepada 26% berbanding 23% kini. Langkah itu adalah sejajar strategi pengurus dana persaraan berkenaan dalam mempelbagaikan pelaburannya bagi menjamin pulangan yang mapan pada masa depan. Beliau berkata demikian pada sesi Peno di Invest Malaysia 2015 hari ini. Dalam pada itu, ASEAN kekal menjadi rantau pilihan utama pelaburan KWSP. Pengurus dana persatuan itu ketika ini melabur di Singapura, Indonesia, Thailand dan Filipina. Setakat 31 Disember 2014, aset pelaburan KWSP berjumlah RM636.53 bilion ringgit, meningkat 7.91% daripada RM589.87 bilion ringgit pada 2013. Sebanyak 51% jumlah asetnya adalah dalam pendapatan tetap, 42% dalam ekuiti dan selebihnya dalam para tanah dan lain-lain. KWSP juga mengumumkan kadar dividen sebanyak 6.75% bagi 2014 meningkat berbanding 6.35% pada tahun sebelumnya.